What's my nigga? Hey, this is my left. I'm your friend. Nah, you're wrong, Lord. Nah, you're wrong, Lord. Was MDR, you ada lagi. Lagi hari tu, I think like 36 minit. Yo, yo. Dia. Salam pula. Tak. Mission accomplished. Bau dua kosong. Keluar lepas tu masuk sini ke tu? No. Team A. Team sebelah masuk sini. Team Woshi. Tahan dulu. Tahan dulu. Masuk lah. Nak masuk lah ni orang baru tekan start ish. Semua bapak kau lah. Mana masuk. Dia nak air. Baik kiri lah. Air nak lansir. Eh, siap pala orang. Tebak, tebak. Chelsea main macam ni. Alamak, tu susah. Hai, tu pun sebab ada info. Kalau tak ada info. Alah, pakai sadi pun. Ah, you pakai info pun tak ada. Tak ada, tak ada. Tak ada, tak ada. Tak ada info pun. Pakai info. Hai, pakai apa hijau? Babi, ambil lah. Pedih, gila pedih. Belah kanan dia pedih. Belah kanan. Tenang. Eh, pakai weapon ni. Padu. Tak padu. Ayam lah! Tak best lah pakai tu. Tak rakah gila. Pakai tu. Shotgun. Pakai lah shotgun. Try. Shotgun. Tadi beli... Tapi ada tukar gila. Bukan. Bagi rifle. Bagi rifle. Asa sakit tekak gila. Gear rifle. Bukan gear rifle lah. Diam. Ha? Tak. Gear rifle. Kau dah. Babi lah apa kau? Eh, you tak ada scope pun. Ada? Ada apa kai? Pakai scope, shotgun scope. Mahal cik kau pun. Mereka panggil mah. Panggil nama lain? Tepak lah. Oh, ada skor. Power lah bangang. Power lah kul. Dia dekat NS tu dia tersenyap lah bangang. Ah, cakap kan ni? Ha? WhatsApp. Lah. Dah cakap belakang tu gila. Weh, saya minum. Oh, tu dia yang tu. Dia padu. So, sebenarnya ke isu ke? Babi melon. Si melon. Hoi! Sesi! Sini! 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 Oh my god.
망했지 지금. 이기발 아이디언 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 빡 올라 멜론 이쁘디 왜러? 아 뜨득한 我已经送到这里 Wakanda 还在这干度 我不能当 这么一个 你在这干度 我真的吗? 你 你撸啊 Satu hit 你在哪? Mago go 看哪看哪 Gaza kami pun, gaza kami. Abi VPN dia. Abi VPN dia, gaza kami pun. Ada ini kita tak keluar. Ada kau ikut. Kanan. Morning. Tanda gear masuk jangan beritahu. Apa yang dia tekan lagi ni? Tanda gear masuk jangan beritahu. Air on IG macam mana? Kenapa? Lagi air masuk jangan beritahu air on IG macam mana. Okay. Air on? Ah, dia tengah on Discord. Air on lah. Dia kat mana? Sofa? Mana itu? Yang ular gila. Oi. Dia tunggu kat tangga gila. Kekurangan. Kenapa bila dia tekan benda tu? Okay, masak lah. Okay, buat. Senuk kat sini. Senuk lah, you yang salah jenis tu. Eh, mana tu tu? Comel? Kenapa? Pistol ni. Ha? Pistol ni. Yang kecil. Taurus. Apa dia tu? Eh! Ada kat sofa? Macam mana korang boleh terlepas? Nuk bah. Buat the pick up the phone. Ni, the devil! Ada sofa tu. Ada sofa. ETC on kan? Ha? Tanya ETC on kan? ETC tu. Tak. Tengok Amy Sniper. Sofa. Betul ID on. Hei. Sofa ni sofa ni. Elak. Sofa dia masuk Discord. Auto team. Celos di Discord. Dah. Okey semua padu. Jaga. Biar. Di siapa? Masuk Discord. A bomb has been planted. Reply apa pun. Oh tu. Mission failed. Dia nak lawan dia. Kau ada cah dia tu, babi ke? Never. Dia nak lawan tu, kau semangat dia.
tak lari tiba-tiba muncul. Dekat. Dekat. Top. Top eh. Sofa. Dia pergi base you. Satu kat sofa, satu kat base you. Kat office. Kat base you. Panas. Sofa. Panas lagi bukan? Hmm, kan tunggu tangga. Bapak, ada, ada, ada. Ah, tu. Mana? Sofa. Dahlah nak nyama jadi ais tu kan. Ya. Boleh menang. Dua orang je itu. Diam lah. Korang diam lah. Diam lah. Kemon lah. Kemon. Kemon. Dia masuk. Hai dah semua masuk. Sekejap. Okay. Sebelum lagi ya. Sebelum ni. Headshot. Tak ada badut lagi, tak ada lah depan gila. Iya mah. Ultra kill. Excellent. Black shot. Seri, seri tahu ni ai. Nanti yang main. Gameplay pun tahu. Dekat. Siapa? Dia dekat ni. Ha? Dia kata Abang Rosmoh spy ke? Siapa? Ada kata Boros Mas Pai ke dengan Semo Hakim Padu. Dia cakap mana Hakim Padu? Dia kata Abang Boros Mas ke? Haa. Dia cakap Acik kau. Dia tahu I spy dengan you. Tu dia kata mana ada spy. Masa Nikita tu cakap macam mana tahu. Tengok. Vi. Adik. Adik kau cakap apa bodoh kan semua benda bangang. Apa? Kau tengok Discord. Adik kau cakap apa? NS. Do like. Do like NS semua benda ke? Dia pening. Bangang adik kau. Duh satu. Semua tu. Cuba pakai semua. Mak balik ni. Ha? Bagus lah. Yang tu ni. Spy eh. Bapak. Spy eh. Kacik tu. Wah bodoh diam masuk. Tak dekat ni. Kat top B. Airi kat Airi kat bis. Kau yang pecah semua. Alah tak balik bodoh. Diam Mbak Biri. Carut tadi dia mencarut di dunia jintan. Jintan tak mencarut. Eh. Bising si hari. Topi dah gila. Bising si hari. Kau berbang ke ni? Panjang. Wait, dia rasa tu. Apa lah tak tahu. Wait, dia rasa. Tunggu lambat. Ish. Tak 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 sharp. Ayam. Ayam tak nak bunuh you. Ayam mah. Kepal nak lawan Rosman gila bodoh ni. Tak. Yang bau ke? Ha? Dop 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 dop. Tak ada nak lawan aku. Biar buka aku. Ha? Lari. No lah. Apa? Malu jah Rosman sempat. Jadi dulu ni, CSC main. Dia kan Rian? Tak, Rian. Mana ada orang? Lawan adik-adik you boleh lah. Kau macam tu. Diorang ni diorang marah. Apa? Tak cakap apa pun. Bapak dia lah. Ayuk, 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 ayuk. Tolong bungok ni. Ampas jari.
Itulah pasal tiba-tiba dah tembak awal. Aku kata ni kita je ni. Paklah. Makan ayam. Makan bodoh. Makan nasi. Woi. Easy. Kan kita kan ni. Guys, tipe E. Hari kat Obi ya. Hari kat Obi. Bawah gunung bawah ready kat top A oi. Kan tu ke? Yang tinggi. Puasa hari? Puasa ke? Hari tak puasa. Puasa ke? Eh, imbang. Imbang hari. Betul ke? Bukan kau jangkau ke? Bidik lah hari. Bidik apa benda bidik? Mana aku tahu kau? Dekat ni, bawah ni. Bawah ni, apa? Tu tu tu. Ni kat bawah ni. Tak belok bodoh tu. Tu bintang dia bagang. Mission failed. Bodoh ni. Power dia. Tak nak hantar nama satu hari. Lagi. Okay, tujuh hari. Eh nak letak nama Rosmah gila. I-A, G-I, I-A. Gila. L, G-I. Kalau ada hutan rumah kaya. Ni, review dulu ni. Dia dah mati. Mission failed. Anggol kita di dalam ni. Nari. Domo arigato, demes lah. Bahal. Pajal. Dia ni. Dia best. Ni kat tandas. Dua orang kat tandas. Satu tandas. Spice. Tandas. Satu kita. Satu. Aku dah nampak bunga ria lah. Bunga ria.